Ya Allah, yakinkan aku bahawa takdirmu ini lebih indah dari apa yang aku sangka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya bukanlah nak memberikan ceramah atau tazkirah, tetapi saya hanya ingin berkongsi dan semoga perkongsian saya ini memberi manfaat kepada anda semua. Tahun 2020 merupakan tahun di mana saya diuji dengan ujian yang membuatkan confidence saya daripada 100% menurun menjadi 1%. Allah uji saya dengan muka breakout yang jerawat penuh sehingga saya rasa sakit yang teramat sangat dan sampai malu nak berhadapan dengan orang ramai. Dan saya yakin bahawa orang yang pernah hadapinya sahaja yang tahu bagaimana perasaan itu. Mungkin ada yang kata, alah, breakout je. Orang lain lagi lah diuji dengan kelaparan, kemiskinan, family broken, diuji dengan pelbagai penyakit, diuji dengan kehilangan orang yang tersayang. Ya, saya tahu itu semua. Sebab tu Allah bagi ujian ini berbeza-beza dekat setiap orang. Sebab Allah tahu kemampuan hamba-Nya. Jadi sebab itu Allah uji saya dengan ujian ini, sebab Allah tahu saya mampu. Dan sebab itu anda diuji sebegitu. Sebab apa? Sebab Allah tahu anda mampu. Semua orang diuji dengan pelbagai ujian yang berbeza-beza, tetapi yang paling penting bagaimana kita menghadapi ujian itu, bagaimana kita memandang ujian itu dengan pandangan yang positif, dan bagaimana kita bangkit daripada ujian itu. Dalam ujian ini saya bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab Allah datangkan ujian kepada saya sewaktu PKP, sewaktu semua orang berada di dalam rumah dan sewaktu semua orang diwajibkan untuk memakai pelitup muka. Jadi sedikit sebanyak ia membantu saya untuk tidak berhadapan dengan orang ramai. Allah Maha Pemurah, Allah Maha Penyayang, Allah Maha Pengasih. Allah tidak datangkan ujian kepada saya sewaktu saya berada di universiti, yang mana dekat universiti saya memerlukan confident untuk berhadapan dengan orang ramai, untuk membuat pembentangan. Jadi dekat sini Allah turunkan ujian dekat saya, bagi ujian dekat saya sewaktu PKP. Itu saya rasa sangat-sangat bersyukur. Sebab tu di setiap ujian Allah selitkan hikmah yang kadang-kadang tak tercapai di akal manusia. Apa yang saya belajar daripada ujian ini, waktu kita down, tak ada siapa pun bersama kita kecuali Allah. Dekat Allah lah tempat kita mengadu, dekat Allah lah tempat kita bercerita semuanya, dekat Allah lah kita luahkan kekecewaan kita, kesedihan kita, dekat Allah lah kita menangis. Sebab bila kita cerita dekat orang takkan faham pun apa perasaan kita, walaupun hakikatnya mereka kata mereka faham. Kadang-kadang bila kita bercerita dekat orang, respon mereka ni tidak seperti apa yang kita bayangkan. Ada yang negatif, ada yang positif. Jadi, untuk mengelakkan daripada kekecewaan, lebih baiklah kita mengadu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Trust me, bila kita mengadu dekat Allah, hati kita akan tenang, lapang dan kita akan rasa macam kita dekat dengan Allah. Waktu tu kita akan menangis, dan waktu kita menangis tu kita rasa sangat dekat dengan Allah. Kita manusia, waktu kita diuji ni, kadang-kadang kita rasa kita ni berada di atas. Kita rasa kita mampu untuk hadapi ujian ini. Dan kadang-kadang kita berada di bawah. Kita rasa satu saat tu, satu tahap, kita tak mampu untuk hadapi ujian yang Allah bagi. Waktu saya down, saya kecewa, saya akan berdoa, Ya Allah, yakinkan aku bahawa takdirmu ini lebih indah dari apa yang aku sangka. Ya Allah, lindungi aku dari putus asa dan Engkau tak pernah kejam pada hamba-Mu. Ayat ni sebenarnya biasa je kalau bagi orang yang tak dalam keadaan yang kecewa, dalam keadaan bahagia, diorang rasa ayat ni biasa je. Tapi bagi saya dalam keadaan yang kecewa, bila kita baca ayat ni, trust me,
kita akan menangis sebab kita faham apa ayat tersebut. Dan waktu saya down, saya akan banyak berdialog dengan Allah dan bermonolog dengan diri sendiri. Sebab bila saya bermonolog dengan diri sendiri, itulah cara saya untuk saya positif dengan apa yang Allah berikan dekat saya, dengan ujian yang datang dekat saya. Dan saya akan cakap dengan diri saya sendiri, it's okay to not be okay. Everything will be okay in the end. If it's not okay, it's not the end. Okay, kenapa saya pilih tajuk bangkit? Sebab saya nak bagi tahu bahawa apabila ujian datang dekat kita, pada akhirnya kita dan diri kita sahaja yang ada untuk berjuang menghadapi ujian yang Allah bagi ini. Jadi kita kena kuat. Tak apa kalau kita jatuh untuk kali ke-10, kita kena bangkit untuk kali ke-11. Bagi diri kita ni peluang dan ruang. Kerana apa? Kerana setiap hari adalah peluang untuk kita untuk perbaiki diri kita, untuk perbaiki amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saat waktu kita diuji inilah kita kena dekatkan diri kita dengan Allah. Trust me, apa-apa pun kena back to Allah. Bila kita penat dengan ujian ini, berehatlah, bukan berhenti, sebab Allah tak suka pada hamba-hambanya yang berputus asa. Setiap masalah pasti ada jalan penyelesaiannya. Allah yang bagi kita ujian, maka Allah jugalah yang melapangkan ujian itu. You are like a bicycle. If you stop moving forward, you akan jatuh. Jadi dalam perjalanan hidup kita ini, kita jangan terlalu memikirkan apa yang jadi dekat diri kita. Kita kena terus melangkah ke hadapan, redha dengan apa yang jadi dekat diri kita, ikhlas dengan apa yang Allah bagi dekat kita. Sebab Allah takkan bagi sesuatu itu dekat kita dengan sia-sia. Allah tahu apa yang kita tak tahu. If everything in our life was perfect, we will never learn or we will never grow. Jadi dalam hidup kita ini, kita kena belajar dua perkara, iaitu sabar dan redha. Sabar dengan apa yang terjadi dan redha dengan apa yang telah terjadi. Jangan rasa tak bersemangat atau kecewa sewaktu kita diuji. Sewaktu kita tak faham dengan apa yang sedang terjadi dalam hidup kita. Allah tahu apa yang kita tak tahu. Allah tak menjanjikan bahawa segala yang terjadi ini dapat difahami dan diterima oleh akal manusia. Tetapi Allah berjanji bahawa segala-galanya akan baik-baik sahaja di penghujungnya. Jadi teruskan bersabar kerana Allah berfirman di dalam Al-Quran. Yang bermaksud, hai orang-orang yang beriman, jadikanlah sabar dan solat itu sebagai penolongmu. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang bersabar. Akhir kata daripada saya, sebuah kebangkitan ini akan lebih manis apabila kita redha dengan sebuah kejatuhan dan kekecewaan, kerana di akhirnya Allah sedang sediakan hadiah yang sangat istimewa dan sangat indah untuk kita. Jadi bangkitlah, teruskan berjalan untuk merasai kemanisan ujian ini di pengakhirannya nanti. Pernah tak kita rasa kenapa dalam ramai-ramai manusia dekat dunia ni, kita yang dipilih, kita yang diuji? Hanya ada satu sahaja jawapannya. Kerana kita hamba Allah yang Allah rindukan. Langkahku kepada